Macam mana kenal Allah? Rupa-rupanya benda ni disebutkan oleh Imam Abu Ja'far At-Tahawi dalam kitab dia Aqidah At-Tahawiyah. Matan Aqidah At-Tahawiyah disyarahkan. Apa kata Imam Ja'far At-Tahawi? Kata dia, nak kenal Allah itu tiga jalan mengenal Allah. Ma'rifat Allah, tiga jalan. Pertama, kau kenal namanya. Kenal nama Allah. Nama Tuhan tu nama apa? Allah. Baik, kemudian soalannya lagi, bolehkah kenal Allah tu dengan namanya? Nama Allah Ta'ala itu boleh kita kenal, tapi soalannya, bolehkah kita kenal Allah dengan namanya sahaja? Boleh? Belum tentu. Maka nak mengenal Allah Ta'ala yang bernama isimnya Allah itu, yang Allah kata Bismillah, nama Allah itu boleh kenal dia. Tapi di situ nak kenal Allah, diberi petunjuk oleh Allah pada Bismillah itu. Apa dia Bismillah? Sambungan Bismillah itu apa dia? Ar-Rahman Ar-Rahim. Maka datang sifat dia. Jadi nak mengenal Allah yang punya isim namanya itu tak boleh kenal melainkan dengan sifat-sifat dia. Nah. Jadi nak kenal Allah, nama Allah itu nak kenal Allah itu dengan sifatnya Ar-Rahman Ar-Rahim. Kerana sifat itu menunjuk pada zat. Kan yang tauhid kan? Sifat menunjuk pada zat. Zat yang suci ditunjukkan dengan sifat yang suci. Clear? Baik. Maka yang kedua, nak kenal Allah, nama Allah itu tak dapat kenal Allah dengan namanya kecuali dengan sifat-sifatnya. Ini akidah awam kita. Jalan awal kita untuk kenal Allah. Apabila kita nak kenal Allah dengan nama tak dapat, kita kena rujuk pada sifat dia. Untuk mengenali Allah, untuk lebih ma'rifat. Sebab tauhid itu awal, akhirnya ma'rifah. Tauhid itu awal, kenal Allah itu penghujungnya. Sama dengan fiqh. Fiqh itu awal, hujungnya syariah. Fiqh itu awal, kena apa ni, faham dulu, akhirnya bersyariat, mengambil hukum Allah atas diri. Yang ketiga, awalnya ialah akhlak. Tasawuf itu akhlak, awalnya akhlak, ujungnya hakikat ihsan. Nah, maka makrifat, syariat, hakikat. Maka dia ada awal, dia ada ujung. Dia ada awal, permulaan, dia ada pengakhiran. Nah, macam kita juga ada awal, ada pengakhiran. Awal dah mula dah. Itu muakhir dah ni. Tapi kita nak pengakhiran yang baik. Bila pengakhiran yang baik, saya kata apa? Pengakhiran yang baik dia panggil husnul khitam, bermula dengan husnuzon. Kau bersangka baik dengan Allah. Itu tauhid ni, praktikal. Mengenali Allah pada nama sukar mungkin, maka nak kenal Allah pada nama mungkin susah, maka kita kena tengok cara kenal Allah yang kedua dengan sifat-sifatnya. Dan yang ketiga, cara mengenal Allah. Jika sifat Allah masih belum kita faham, hanya ada satu jalan lagi untuk kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi jalan dia komplit lah. Nama, sifat ini kena. Tapi cara yang lebih dapat kita kenal Allah ialah yang ketiga, kata Imam Ja'far At-Tahawi. Apa tu? Dengan cara yang ketiga ialah memahami dan menerima qada dan qadarnya. Maka persoalan qada qadar itu ialah persoalan tauhid. Apa dia qada qadar? Qada qadar ialah apa yang Allah buat ke atas hamba. Dalam bahasa Arab dia panggil af'alullah 'alal ibadi. Apa dia af'alullah 'alal ibad? Perbuatan Allah ke atas hamba. Makna Allah buat apa kat kita?
Allah sakinkan, Allah sihatkan, Allah miskinkan, Allah kayakan, Allah sengsarakan, Allah bahagiakan. Allah buat. Hari-hari Allah buat bagi kita. Macam-macam Allah buat. Sejak daripada kita lahir sampai hari ini, macam-macam Allah buat kita. Maka mengenali Allah Ta'ala. Simple. Simple, no? Dulu kita siapa? Kita tahu siapa kita. Dulu. Tapi, ya tuan, siapa yang menukarkan kita daripada dulu kepada sekarang? Siapa yang tukarkan perasaan, tukarkan ingatan, tukarkan pengetahuan, tukar diri ni? Siapa tukar kita? Daripada tak suka, tak apa suka dengan agama, malah satu ketika dulu kita orang yang tak fikir agama pun, cukup je solat sikit-sikitnya. Yang dalam fikiran kita ketika dulu satu masa dulu ialah apa dia? Tuan-tuan, apa dia? Nak kaya, nak senang, nak duit, nak kerja. Kan? Jangan tipu lah, betul lah tu. Sama lah kita semua. Kita nak kekayaan, nak mewah, nak senang, nak beli yang nu, nak beli yang ni. Itu dulu. Bagi saya sendiri, kefahaman kita ialah kita langsung tak memikirkan akhirat, langsung tak memikirkan tentang Allah, langsung tak memikirkan tentang ibadat yang banyak, langsung. Kita hanya apa? Kita hanya mencari habuan-habuan dunia. Prioriti, bangun pagi, dunia. Akhirnya, Allah berbuat sesuatu. Mana? Akhir-akhirnya Allah berbuat sesuatu hingga kita berpusing 360 darjah. Daripada yang tak kenal akhirat, hari ini kenal akhirat. Daripada tak kenal Allah, kenal dia. Daripada jauh dengan masjid, rapat dengan masjid. Daripada jauh daripada ulama, Allah hantar ulama untuk kita. Nak kenal Allah. Saya patah balik, kalau nak kenal Allah, tengoklah apa yang Allah buat kat kita. Parti-parti muhasabah balik. Rupanya aku ni Allah buat begini. Di sana kita akan bertemu Allah. Kita mendapati Allah itu Tuhan yang amat terbaik dan berbuat baik untuk kita sekalian. Jika Allah berbuat baik pada kita, boleh tak kita bersangka buruk pada dia? Tak boleh. Allah tukarkan kita daripada tak baik pada baik. Allah ubah kita daripada yang tak kenal dia kepada kenal dia. Macam mana Allah buat? Tuan-tuan, saya tunjukkan ya, sama-sama kita muhasabah tadi. Bagaimana Allah buat? Allah datangkan ulama untuk kita. Jadi, maka saya teringat kata satu ulama namanya Hatim A'sam. Kata Hatim A'sam. Hatim yang apa, yang pekak. Ada sejarah, ada kisah itu. Kata Hatim A'sam, dia kata dia, jika engkau diberi ilmu tanpa amal, itu tanda binasa. Tanda buruk dan tanda binasa engkau. Tanda celaka. Bila diberi ilmu tak beramal, tanda tak dia diberi ilmu tak diberi amal, tanda celaka engkau. Satu. Yang kedua, bila diberinya amal tidak ikhlas, celaka engkau. Dan ketiga, kata Syekh Hatim A'sam, bila diberi ulama, engkau tak ambil faedah untuk jadi diri engkau juga ulama, engkau celaka. Bila engkau diberi ulama, bila kau diberi jalan untuk kenal Allah dengan ulama, engkau tak ambil peluang kenal Allah dengan ulama itu, engkau celaka. Sebab Allah dah datangkanlah orang yang baik untuk membawa engkau pada Allah. Kau tak guna kesempatan tu. Seperti saya ulang berkali-kali, Allah hantar Syekh untuk kita, untuk lebih kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu jalan. Dan Syekh sendiri pun turun dengan martabat dia untuk duduk kita, sebab dia nak bawa kita kenal Allah. Saya percaya mungkin Syekh pernah kata kepada tuan-tuan juga,
jika aku ni penghalang kau dengan kenal Allah, tinggal aku ambil Allah. Baik, Syekh pernah kata saya, dan Syekh juga kata dekat tuan-tuan juga mungkin, jika aku ni penghalang kau dengan Allah, tinggal aku ambil Allah. Sebab aku tak mau aku penghalang kau dengan Allah Ta'ala. Tapi jika aku ni membawa kepada Allah, ambil aku untuk dapatkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini antara kata-kata dia yang saya ingat lagi berkali-kali. Tujuan dia untuk bawa kita kenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kenal Allah ialah dengan perbuatan Allah atas hamba-Nya yang termaktub ataupun yang dikategorikan dalam istilah qada dan qadar.